Hello guys, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel YouTube saya. Okey, kali ini saya akan tunjukkan korang valet terbesar di Sarawak. Kita akan gerak dari mana yang? Samarahan. Dari Samarahan. Okey, sabar eh. I am the one the way your son. Okey. Kita akan gerak. Jom. Okey lah, cepatlah sikit. Tadi kata nak. Tadi kita nak cepat. Tadi kata nak cepat. 5 minutes late. Alright lah. Okay, jom. Tegak eh. Okay, kita dah selesai memborong dalam valet. Kalau dah singgah valet memang wajib, memang akan penuh lah troli. Lepas tu diorang sambung pula memborong apa pula tu? Kacang lah.
Ini dia supermarket terbesar. Memang macam-macam benda lah. Macam-macam jualan. Okay. Macadamia RM25 premium mixed nut with macadamia. Pale selection. Kacang-kacang semua ada di sini . Minum leh ayat. Mushroom. Kau nak ni ? Oh. Kalau yang gitu lah. 8.5. Oops. Lalu sedar dengan malam. Kelapong. RM5. Hui. Tengah tu ke. Sudah habis membeli. Okay. Oh, okay, okay. Saya tolong. Oh, pegang. Okay, masih. Okay. Terbaik, Abang Pale. Yes, yes. Okay. Bila sebarang ni maju. Jap. Kelihatan tak muat. Tapi. Jap, yang kiri tu masih ada barang lagi. Ya. Apa pegang je tu. Pegang apa? Handphone tu. Okay, jom. Bye. Terima kasih.